sama Mama. Suhaimi. Suhaimi, you kena bagi tahu apa yang jadi sebenarnya. Aida betul-betul buntu dah ni. Kalau you dah ready nak bagi tahu apa yang jadi, you kena bagi tahu, okey? Okey. Puan Anita. Zura tak happy. Zura tertekan. Dia tak happy. Depression. Tapi dia nampak macam okey je. Kenapa ni? Cakap dengan saya. Dah dua hari dah macam ni. Saya tak nak. Tak nak? Tak nak apa? Boleh. Tak boleh apa? Saya tak faham. Saya tak boleh hidup macam ni. Saya tak boleh. Ayah, lagi dengar. So what? I don't care biarlah dia dengar pun. Dia takkan fahamlah. Pergi. Pergi.